Assalamualaikum kepada para penonton dan pendengar yang mengikuti perkongsian kita Ramadan kita pada hari ini. Saya Nazrin. Dan saya Sufri. Pada bulan puasa ini kami akan berkongsi ilmu yang memberi manfaat kepada kita semua. Semoga apa yang kita pelajari hari ini kita dapat praktikkan dalam bulan Ramadan dan bulan-bulan yang seterusnya, insya-Allah. Baiklah, tanpa berlengah lagi, kami ingin mengambil kesempatan untuk memperkenalkan jemputan kami pada hari ini. Dijemput khas daripada Sandakan, dibawa ke Kota Kinabalu untuk berkongsi pendapat dan saranan untuk para muslimin dan muslimat. Assalamualaikum Ustaz Sufyan, apa khabar? Selamat datang kami ucapkan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan juga. Terima kasih atas undangan ke program kita pada hari Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita sudah masuk Ramadan 17 ya, Ustaz. Jadi kami rasa eloklah kita berkongsi soal jawab ini mengenai Ramadan kali ini. Ustaz, mohon maaf sebelum kita meneruskan program kita, jam sudah menunjukkan untuk berbuka puasa. Lebih baik kita teruskan untuk berbuka puasa dulu sebelum kita sambung program kita hari ini. InsyaAllah boleh. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumna wa bika amanna wa ala rizqina aftarna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sila Ustaz. Okey, insyaAllah. Bismillah. Kembali bersama kami, saya Nazrin, Sufri dan Ustaz Sufan dalam program Santai Bar Podcast. Okay Ustaz, macam ni, saya ada satu soalan. Macam apakah pendapat Ustaz tentang puasa kita dalam keadaan endemik ni? Dan apa perbezaan ketara dengan suasana sebelum munculnya COVID-19 ni Ustaz? Silakan Ustaz. Terima kasih kepada saudara kita yang mengemudi program kita pada hari ini. Sebenarnya kalau kita lihat puasa sebelum pandemik lain bah. Bila pandemik lain lagi, lepas pandemik lain lagi. Sekarang kita endemik kan. Jadi mesti ada perbezaan dia. Jadi sebelum pandemik suasananya berbezalah. Masyarakat kita terlalu excited dengan kebiasaan sudah. Tapi bila 2 tahun tu, yang tahun 2020 tahun 2020 dengan 2021 kan. Berubah sudah. Dah ada bazar kan, dah ada tarawih di rumah. Adapun berkeadaannya jumlahnya sikit-sikit. Jadi gerigitan juga kadang-kadang tak boleh pergi masjid. Sudah bawa sejadah, sudah bukan. Tiba-tiba tak boleh sebab penuh sudah. Sebab penjarakan. Bila kita sekarang ni beralih pada endemik, syukur alhamdulillah. Ini berkat doa rakyat Malaysia dan kebersamaan kita dengan pemerintah. Dalam hal ini kita syukur alhamdulillah negara kita sudah berada pemulihan endemik. Dan kalau kita tengok sekarang siuk sudah pergi tarawih. Betul Ustaz. Sejadah sudah boleh rapat, jemaah boleh berapat sudah sembahyang. Kemudian bazar sudah boleh. Bahkan kita doalah mudah-mudahan balik kampung pun boleh. Boleh. Cuma tu saja masih lagi kita dalam keadaan dalam pengkawalan lagi. Masih pakai mask jugalah. Mesti pakai penutup muka dan sebagainya untuk mengekang pandemik kita. Jadi kita kena, itulah perbezaan yang saya nampak. Tapi ni memang ketara lah. Waktu dahulu bersungkai pun lain sedikit lah. Sebab di rumah saja kan kita tak boleh keluar daripada rumah. Jadi alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Taala atas nikmat ini dan kita dapat menikmati keadaan endemik ini, mudah-mudahan beralih pulih dengan sepenuhnya insya-Allah. Wallahu a'lam. Jadi Ustaz, sekarang ni menurut Nazir kita sudah ke hari ke berapa Nazir? Tadi 17. Ya. Jadi kita sudah mendekati 10 terakhir untuk Ramadan. Jadi Ustaz, soalan saya, apakah kelebihan 10 hari terakhir Ramadan dan bagaimanakah cara untuk kita menyiapkan diri kita secara rohani untuk hari-hari dan malam-malam istimewa ini? Ini soalan bagus ini. Tambah-tambah lagi yang menanya pun orang muda. Mungkin dia pun tak sabar juga tu masuk 10 hari yang terakhir juga kan. Sebab itu banyak perkara yang kita kena buat bila nak sampai. Sekarang ni kita sudah masuk fasa pertama sudah. Ni fasa yang kedua menuju ke fasa ketiga. Jadi bila kita masa sekarang ini harapan kita akan masuk bulan Lailatul Qadar ni 10 hari. Sebab kita teringat hadis Nabi SAW. Kata Rasulullah SAW, carilah kamu Al-Qadar, dia kata. Mana Al-Qadar? Waktu bila Nabi sebut juga pada hadis tersebut pada 10 hari yang terakhir. Nah, sekarang sudah 17. Tinggal berapa baki saja. Dan Nabi bila masuk 10 hari yang terakhir, Nabi diceritakan mengikat kain.
Apa yang diikat kain tu? Nabi dikatakan situ kiasannya Nabi tidak menggauli isteri dia. Sebab fokus pergi ibadat. Waktu itu sibuk bangunkan Aisyah, cucu-cucu dia semua, bangunkan, hidupkan 10 hari yang terakhir. Bukan apa juga kita bimbang, adakah kita berkesempatan dengan Ramadan akan datang. Jadi kita bilang orang, pulun bah. Berhabis dah bilang orang. Kejar. Jadi yang masalah masyarakat kita ni kadang-kadang 10 yang terakhir ni sunyi sudah bah. Dah sudah orang. Betul. Tinggal Imam Bilal di masjid. Yang lain sibuk sudah mengatur itu, mengatur ini. Jadi, dan ini juga disebut dalam Al-Quran, yang disebut Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya Al-Quran itu turun pada malam Al-Qadar. Al-Qadr. Dan Nabi sudah kasih tahu Al-Qadar itu bila 10 hari yang terakhir. Tahu sudah apa dia punya clue tu. Kemudian ayat tersebut, wa ma adraka ma lailatul qadr. Tahukah kamu malam Al-Qadar? Tengok Allah tanya kita apa? Macam dia tanya soalan tu macam kita tahu. Tetapi hakikat ini mengasih Allah bagi tahu kepada kita, Allah sangat tahu dan kita tidak akan tahu. Jadi apa yang berlaku pada malam Al-Qadar itu? Allah sebut pada ayat ketiga. Wa ma adraka ma lailatul qadr? Lailatul qadri khairun min alfi syahrin. Malam Al-Qadar itu Allah bagi tahu lebih baik daripada 1000 bulan. Kalau kita tengok 1000 bulan ni bersamaan dengan 83 tahun bah. Nah, malam tu bayangkan kalau mengenak time kita beribadat, waktu itu, katalah waktu tu, tak sampai pun 10 minit. Bangun-bangun tidur, zikir mungkin baca Quran ke baca 3 kul. Kalau malam tu mengenak cara kita beramal juga malam itu, kita akan dapat pahala seperti mana beramal 1000 tahun, 1000 bulan. Wih, banyak begitu? Betul. Banyak kah? Betul Ustaz, banyak. Bukan Ustaz. sikit banyak bah. Betul, Ustaz. Nah, itu kelebihannya. Apa lagi? Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin. Bukan setakat kebaikan yang kita buat malam tu, tapi yang turun tu malaikat semua. Dalam bahasa Arab, kalau satu malaikat dipanggil amla. Amla, satu malaikat. Tapi kalau sudah ramai malaikat, malaika. Malaikat. Kalau orang kita panggil malaikat. Jadi bila begitu malaikat, bukan satu malaikat, berduyun-duyun malaikat turun. Siapa lagi yang akan turun? Warruh. Warruh tu disebut situ Jibril pun turun. Jibril pun turun. Nah, bukan kaling-kaling begitu. Nah, kau pernah dengar Betul, bukan Ustaz, kaling-kaling betul. malaikat Bukan tu kaling-kaling, turun. bukan kaling-kaling. Betul. Apa lagi berlaku tu? Dikata sampai bila malaikat tu turun? Salamun hiya hatta matla'il fajr. Turunnya malaikat tu fajar. Fajar ni dinisbahkan waktu subuh. Bayangkan malam tu sampai waktu subuh malaikat ada di bumi melihat apa kamu buat. Macam kita kan, kita punya pengacara malam ni ditengok oleh malaikat. Tapi harap-harap bukan Alhamdulillah. Tapi harap-harap bukan malaikat maut Janganlah malaikat jangan. maut lah. Kita berharap panjang umur sebenarnya. Jadi kelebihan itu, beramal itu. Dan kita tahu bulan Ramadan ni dia ada waktu terakhirnya. Dan ini adalah waktu kita minta 10 ampun malam pada terakhir. Allah. 10 hari malam terakhir. Jadi kalau boleh saya anjurkan saya dan semua orang-orang sahabat dan anak muda terutamanya, jangan lepas peluang lah. Kau masih kuat lagi bilang orang kan. Anak muda masih kuat lagi. Betul. Kalau main Jangan PUBG lepaskan siapa peluang. berapa jam? Betul. PUBG Mobile Legends. Dia lemas semangat Betul, kita. Ustaz. Tapi apa salahnya kita spend time untuk Allah Taala. Bulan Ramadan siapa? Bukan Sebulan kata bulan je. bulan saja saja. Sebulan, Sebulan saja setahun. bulan Ramadan ni tak lama apa. Rebut kita peluang kerana inilah kata orang sangat istimewa. Wallahu a'lam. Sebab kita tidak tahu lagi bila kita Betul. punya ajal, Kita nak Ustaz. tahu. Macam- Cuba kita tengok yang pandemik tu kan. Ya. 2 tahun 2020 sampai 2021 angka figure yang meninggal sebab Covid bukan 100 juta. Dan sebahagian besar itu adalah orang Islam. Sempat diorang masuk Ramadan, dah. Kita ni anak muda ni lagilah kena celik mata. Betul Ustaz. Ada yang diberi dugaan Betul. semasa bulan Ramadan Betul, dijangkiti Covid. Sangat-sangat. Jadi Sangat kita kasihan. pun berdoa juga mudah-mudahan orang yang diuji dengan Covid masih Ya. mereka sembuh dan sebagainya insya-Allah. Wallahu a'lam. InsyaAllah. Jadi Ustaz, macam ni, saya ingin bertanya satu soalan lagi. Kita macam mana kita ingin memanfaatkan bulan Ramadan ni? Sebulan kita kena bagi Ustaz. Betul. Sayang kalau kita nak manfaatkan. Mungkin dari segi bersedekah kah, atau amalan-amalan yang kita lakukan. Baik. Kita sebagai umat Islam ni, ini yang kebaikan yang kita kejar. Betul kan? Baik, soalan yang menarik sebenarnya. Bulan Ramadan masih belum terlambat masih lagi kita belum terlambat. Ada lagi berapa seminggu lebih lah lebih kurang kan. Persiapan raya tu biasa. Sebab tu orang Arab bila masuk bulan Rejab, dorang terus ingat Ramadan. Nah, orang kita indah masuk sejak bulan Rejab tak ingat Syawal, lupa sudah dari Ramadan tu.
mengatur sudah itu ini kan. Baju baru. Ini baju baru lah ini untuk Baru beli, Ustaz. Mantap. Oh ya. Masya Allah. Jadi apa persiapan Ramadan? Nabi sudah bagi tahu kepada kita. Satu, kita wajib berpuasa. Janganlah ada punting, Wah. Yang lagi sekarang ni ada paman anak orang-orang kita ni puasa setengah hari. Lepas tu pandai pula besok setengah hari, Ustaz, sama jatuh 1 hari. Wih, kilik betul kalau bahasa kita, kilik tu. Ada kan dia bilang boleh, mana boleh? Sebab puasa ini dia mesti ada flow dia, mesti ada syarat dia, mesti ada peraturan. Siapa yang bagi itu peraturan? Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau puasa itu mesti puasa. Janganlah punting. Kalau lelaki apa juga banyak dipuntingnya. Kalau perempuan boleh lagi kita dengar-dengar, tapi kalau lelaki punting, aduh. Kadang-kadang alasan tak relevan, bah. Ya, Pak. Ada yang bilang, "Ala Ustaz, dah sahur aku Ustaz, dah lah wajib puasa." Ada yang begitu. Jadi itu satu. Yang keduanya bersedekah. Ini bulan yang baik. Sebab itu kalau Nabi SAW masuk bulan Ramadan, sedekah Nabi itu laju bagaikan angin. Itu perumpamaan. Maksudnya Nabi sangat pemurah di bulan Ramadan. Bukan kedakut. Janganlah kasih sama kita punya duit dimasuk tabung masjid tu. Sebelum Ramadan RM1. Uplah sikit jadi RM10 kali. Ini RM1 juga. Dah kesian kan tukang bendari mengira. Sudah terbiasa, Pak Ustaz. Oh, sudah biasa lah. Nah. Upgrade sikit. Kita nak cari level. Ya, level. Dah Ustaz, kalau aku bagi RM10 dah ikhlas juga. Dah bayar RM1. Minta balance, Ustaz. Apa kata dalam bulan Ramadan ni kita lebihkan sikit kita punya apa? Sangat. InsyaAllah orang yang bersedekah ni Nabi kata akan hilang akan dididik pada dirinya penyakit kikir, kedekut. Tak ada ini insyaAllah. Kalau sudah pemurah itu satu. Yang berikutnya di bulan Ramadan ni apa? Dikatakan juga bulan Ramadan ni adalah bulan Quran. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Bulan Ramadan ni dikaitkan sama Al-Quran, bah. Nah, sekarang kita cuba cek berapa juzuk sudah. Yang kita tanya yang penonton-penonton ni. Harap-harap anak-anak muda boleh tahan lah kali, InsyaAllah. kalau boleh. Tapi tak apa, jangan kecewa. Tak semestinya kasih habis banyak. Sebab apa? Yang pentingnya kita faham apa ayat-ayat yang Allah sebut. Kemudian juga tak semestinya mukhatam. Kalau dia ayat bayu ayat, mungkin dia hafal beberapa surah, itu pun dia bagus. Tapi kalau ikut macam Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, bila dia luar Ramadan, di bulan luar Ramadan, 1 hari 1 kali dia khatam. 1 hari 1 kali. Masuk bulan Ramadan, disebut dalam riwayat Imam Syafi'i ini, cerita dia, masuk setiap bulan Ramadan, 1 hari 2 kali. Nah, bukan berkurang, berganda. Betul. Bayangkan macam mana dia susun itu masa. Kalau Imam Syafi'i boleh buat, why not kita anak muda sepatutnya? Betul. Sebab itu di negara barat, di Eropah sebenarnya, kalau kita nampak diorang pakai snorkel, pakai baju biasa, kita ni nampak alim lagi ni. Nampak macam beriman lah. Diorang pakai baju t-shirt, snorkel, tapi diorang pakai earphone tu. Kau tanya dia, apa kau dengar? Rupanya diorang dengar ayat-ayat Quran. Ayat-ayat Al-Quran. Bahkan sebahagian anak-anak muda di Eropah dan sebagainya, diorang ini siap hafal Quran. Sebab tu kalau kita jadikan di Sabah ni, kalau bulan anak muda kita ni, kita jadikan wawasan Al-Quran itu sebagai agenda anak hidup anak muda. Nanti kalau kahwin ditanya imam tu surah Qul Huwallahu Ahad, nak kau jam. Jam tu memikir itu kan. Nah, jawab bini di pelamin klik sudah macam mana kau ni, bang? Ini maksudnya kita kena hidup Quran. Sebab tu kita mau anak-anak muda semua belajar Quran. Jangan jadikan Al-Quran sebagai gap kita supaya kami Ustaz metal bau Ustaz, tak payahlah Al-Quran. Kami tak boleh. Quran inilah menolong kita di kuburan. Dan Quran juga akan menolong kita di akhirat. Betul. Jadi penting ya. Yang penting. Bahkan kalau kita tengok Quran ini, orang celik baca Quran. Tapi pernah juga kita dengar orang buta baca. Kan di negeri Sabah dulu pernah hantar wakil mengaji Quran. Peringkat kebangsaan kan? Ya, kebangsaan. Nah, kau bayangkan tu buta apa yang diantar yang tak nampak. Mana yang terang-cerang mata tu? Tidak ada. Subhanallah. Ada saya pernah pergi satu di Madinah, bukan setakat orang buta, tapi orang babau pun membaca Quran. Lainlah dia punya cara bahasa dia. Maknanya semua kita kena ambil perubuk pulang untuk belajar Al-Quran insya-Allah. Dan banyak lagi sebenarnya, termasuklah tarawih. Tarawih pun kasih hidup juga. Janganlah bilang orang bergaduh. Maklumlah anak muda sekarang pun dia tengok masjid ni laju kan tak? Jadi kita ambil peluang untuk rebut peluang. Banyakkan amalan sebaik mungkin di bulan Ramadan insya-Allah. Wallahu a'lam. InsyaAllah. Ya Ustaz. Seperti yang masa kecil-kecil kan. Ya. Selalu kalau kita pernah dengar, kalau masa bulan Ramadan ni orang kata syaitan ni kena ikat bah. Kena orang yang kena penjara. Mantap. Jadi ada persoalan yang saya ingin tanyakan lah. Apakah makna terhadap
maknanya terhadap kita manusia jika syaitan itu dikurung, dan bagaimanakah harus kita reflect dengan nafsu kita sebagai manusia? Baik. soalannya Ustaz. Bagus. Main soalan setan-setan sudah Main ni. setan. Betul. Ustaz. Beginilah. Adalah hadis Nabi SAW yang menyebut, bila masuk bulan Ramadan, abwabal jannah tu semua dibuka. Semua pintu syurga dibuka. Dan semua pintu neraka ditutup dengan rapat, dan juga syaitan dibelenggu. Maksudnya dijil lah, ditangkap badia. Jadi, pintu syurga dengan maksud yang dibuka tu maksudnya pintu taubat, pintu rahmat, pintu rezeki, semua yang kebaikan tu dibuka oleh Allah Ta'ala. Sehabis mungkin. Semua kita boleh memohon pada Allah Ta'ala. Dan pintu-pintu neraka yang ditutup itu maksudnya pintu-pintu dosa itu tertutup bah sebenarnya. Sepatutnya. Sebab bila kita tengok bulan Ramadan ni, orang terus otomatik jadi baik bah. Betul kan? Macam lah tu. Iya. Kan terus tiba-tiba otomatik jadi baik. Baik tu. Betul kan? Jadi secara tidak langsung pintu-pintu dosa tu sepatutnya pintu neraka tu tutup. Jadi satu lagi syaitan yang dibelenggu tu dengan maksud apa? Banyak tafsiran para ulama. Salah satunya kononnya syaitan itu betul-betul dibelenggulah, ditutuplah, tidak dibenarkan, diharamkan bagi mereka mengganggu orang-orang beriman, orang yang beramal soleh. Jangan dikacau lah bilang orang. Yang berikutnya maksud juga di situ ialah syaitan-syaitan ni dibelenggu dengan maksud yang betul lah, dibelenggu sudah. Jadi kita di bulan Ramadan yang mengganggu ni apa sebenarnya? Nafsu ni. Ustaz, satu Nafsu. soalan tambahan. Macam mana kalau kawan yang ujuk kita untuk berbuka tidak berpuasa macam tu? Aina, ini hal ini. Macam pernah. Maksudnya kawan mengajak kita nak Kawan berbuka. mengajak tidak berpuasa semua macam tu. Jadikan alasan. Kalau sebelum dia balik atau tak tahu lagi kan, tak apa. Maksudnya masih kecil-kecil lagi kan, umur 10 tahun. kecil-kecil tidak Kecil-kecil tak apa bro, tak apa. Kalau yang besar, Kalau sudah dewasa, besar macam ini, meningkat dia dewasa. kena qada puasa itu. Dan itu kira berdosa lah. Kerana apa? Sebab dia mengajak maksiat. Satu, meninggalkan berbuka sungkai kan. Lepas tu yang kawan pun ikut juga. Kira lemah imannya tu. Sepatutnya tak boleh begitu. Dia kena qada lah puasa yang dia tertinggal tu. Tapi kalau dia ajak kawan, kenapa dia ajak kami sekalian? Ada jawab waktu. Ajak kelas. Dia pilih kawan Ustaz. Oh betul juga. Tapi tidak boleh ya, sebab puasa ni dia ada masa dia. Dari terbit fajar sampai terbenam matahari. Itulah waktu kita berpuasa. Dan sebenarnya satu keajaiban puasa ni sebenarnya. Terbit fajar bermaksud masuk azan subuh, sampailah waktu maghrib. Kita punya maghrib tu kan pukul 6 lebih lah, ya. Apa yang di situ sebenarnya, apa yang kita buat semua di situ, kalau di bulan lain, kalau buat kebaikan, kita dapat pahala. Betul? Tapi bulan Ramadan ni dia unik sikit. Bukan setakat kau dapat pahala. Tapi, contoh kan kalau kau mengaji dapat pahala. Tapi the same time juga, dosamu digugurkan. Itu yang unik itu. Sebab itu bulan Ramadan ni jangan miss time. Jangan miss time. Contoh macam tadi kita kan bersungkai, segera. Itu hadis Nabi SAW. Segerakan. Jangan dilidut-lidutkan. Tahu jangan kamu lidut. Lidut tu mengasih lambat, jangan lambat kan? Jangan Sebab dilambat, hukumnya makruh. Ya. Ustaz aku tahan lagi 10 malam pun boleh lagi ni. Janganlah buyut. Kecuali kalau sahur kan Ustaz? Sahur pula disegerakan. Disegerakan. Dilewat jangan juga dikasih lambat. Sebab Nabi sebut dalam durasi sekitar dalam 60 ayat. So dalam kita average dalam 30 minit lebih kurang lah sebelum kita masuknya waktu azan subuh. Kalau sahur dilewatkan, kalau sungkai disegerakan. Tapi segera ni jangan salah faham, sebab ada juga orang salah faham. Disegera dengan diawalkan. Ustaz, aku ni buka puasa ni disegerakan padahal 4 minit lagi belum. Tak boleh. Kalau dia buka juga, Mufti Sabah sudah kasih tahu kan, kena qada tu puasa kalau awal. Macam ada kes di mana? Tawau kalau Di saya Tawau baca. ya, dia kasihan Ada, orang. kasihan juga Satu lah. kampung tu kan? Ya, kampung. Ustaz. Nasib kampung kita tak terlibat tu. Kalau begitu kita buka awal saja. Ya. Macam kes begitulah. Jadi dari sudut hukum fiqhnya, sebab yang dikatakan terbenam matahari betul-betul lah. Contohnya ini dinding bumi tu kan. Matahari tu di sinilah, di sini. Dia betul-betul terturun sepenuhnya. Dan biasanya yang dekat dengan bersungkai ni dia dua. Satu terbenam matahari dan biasanya dikaitkan dengan azan maghrib. Tapi kadang-kadang tu lah ada itu kadang-kadang Bilal tu membuyuk. Makan dulu dia, mengayas dulu dia. Yang kita ni menunggu di rumah. Nabi lah ini bersungkai ni. Lama sudah ini.
Rupanya sekali tengok dengar Bilal tu bersedawas dulu. Nak kanyang rupanya. Baru dia Allah Akbar. Dia yang dapat pahala dulu, Tapi Ustaz. sekarang Bilal-Bilal semua bagus-bagus. Nah, dah begitu. Alhamdulillah. Dulu kalau sahur ada orang menggendang tin. Kalau di kampung Di dulu kan. kampung-kampung, Ustaz. Kampung-kampung. Tin sahur. Oi, tapi sekarang budaya tu dah ada sudah. Tak susah sudah ketemu jumpa budaya puasa-puasa di kampung ni. Wallahu a'lam. Jadi Ustaz, yang tadi Ustaz ada mention kan pasal nafsu kan? Ya, nafsu. So nafsu tu bagi pandangan Ustaz apa sebenarnya nafsu tu? Nafsu ni salah satu makhluk Allah juga. Makhluk. Tapi disebutkan sebaik-baik kita tu manusia yang bagusnya kita yang mengawal nafsu, bukan nafsu yang mengawal kita. Jadi kita yang mengawal tu nafsu. Dengan cara mana? Kita ada ilmu agama, macam mana. Kalau kita buat kebaikan demi kebaikan, insya-Allah nafsu kita tu jadi minima dia punya keganasan dia tu. Waktu dalam bulan puasa pun Ustaz. Ya, betul. Kau tahu lah, meluap-luap itu kalau siang. Betul, Ustaz. Jangan kau mau makan dia juga. Kecil tengok kalau ke bazar. Ini nasib Tuhan tu bagi kita 10 jari. Kalau dibaginya 20 jari, penuh juga tu plastik. Penuh itu. Kan? Tengok nafsu kita. Semua kedai dia mau singgah. Dia mau beli mie, dia mau beli semua apa. Itulah aku pesan sama kawan tu. Kalau kau pergi bazar, kau minimalkan RM10 saja. Atau kau bawa kad kredit. Contoh. Mahal. Bukan kali-kali tu. Itu kad kredit kalau begitu tu Ya. cari yang mahal-mahal Betul. tu Ustaz. Jadi kalau boleh minimalkan dompet tu, janganlah setinggallah tu, janganlah bawa banyak-banyak, insyaallah. Tapi kalau mau tengok macam mana tengok nafsu sudah dihidang itu semua, kau tengok apa dia makan. Betul, Ustaz. Oh, rupanya ini sijak. Eh, Jadi yang lain tu, ini masalah membazir sudah dia. Yang tak siuknya sisa makanan tu, dia pun baru teringat di masjid. Aina, kita kasihlah di masjid. Sisanya ketarak lagi kikasan gigitan pisang sanggar tu kan. Dimakannya dia hantar di masjid. Imam, siapa punya? Anda boleh begitu. Kalau sudah mau sedekah di masjid, plan bagus-bagus, asingkan janganlah dicampur. itu. Begitulah. Jadi nafsu ni mesti dididik. Dan Ramadan ni paling cantik saat setan-setan ni, kan, yang durjana ni, dadas ni, tinggal kita didik nafsu. Kita latih diri kita Latih, macam mana ya. untuk Tengok tawan maksiat, nafsu astagfirullah. kita. Ini kalau tengok perempuan seksi macam mana ya? Alhamdulillah kah atau Itu Ustaz kalau ternampak macam mana? sebab itu ciptaan Allah kan? Ya. Allahu akbar. Istighfar. Astagfirullahalazim. Kalau ternampak kadang-kadang kan kita tengok ke depan Ustaz, Ya, ada yang lalu begitu. Takkan kita mau tutup mata macam tu kan? Kadang-kadang mu kuat iman, bawa tu tasbih pergi bazar, sekali tertengok putus ya. Macam. Aduh. Tapi itulah ujian bulan Ramadan. Betul Ustaz. Sebagian daripada ujian tu. Baru ujian kecil itu. Baru ujian. Okey Ustaz, macam ni. Mhm. Kita ingin memanfaatkan ni bulan Ramadan ni kan. Sah. Macam mana kita ni terdiri dalam golongan yang diampuni di dalam Lailatul Qadar ni. Macam mana kita Baik. mau capai ni Ustaz? Sebenarnya bulan Ramadan ini selain pada berahmat, selain pada kemurahan rezeki dan sebagainya, ada satu perkara yang kita lepas pandang. Bulan Ramadan ini peluang minta keampunan Allah. Bila orang kan kita ini dosa kita pun tak tahu berapa banyak. Betul. Silap-silap berjurit Faham je kamu berjurit tu kan? Macam berhambur sudah berdosa kita. Tak tahulah kita. Kalau Allah bagi nampak dosa kita ini, la ilaha illallah. Saya rasa kalah tu Gunung Kinabalu. Tinggi tu. Tinggi tu. Tinggi. Sebab dosa kita banyak. Dosa itu, dosa orang tua lagi, dosa masa di sekolah lagi kan. Dah tahu. Lupa sudah kan. Nah, itulah kita tu. Sebab itulah kita bila Ramadan ni minta keampunan Allah. Sebab tu ada satu doa yang diajar oleh Nabi SAW untuk kita perbanyakkan. Apa dia kata? Allahumma inna nas'aluka radhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Nah, doa ni diajar bila kamu berada 10 hari yang terakhir ataupun kita ni sudah baca ni doa ni. Kalau kata perasan kalau tarawih 4 rakaat imam Bilal atau imam membaca doa tu. Apa doa di situ? Allahumma inna nas'aluka radhaka wal jannah. Ya Allah, masukkan kami ya Allah dalam syurga-Mu. Pilihlah kami ni sebagai tetamu syurga-Mu. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Dan ya Allah, jauhilah kami daripada api neraka dan jangan masukkan kami neraka yang panas itu. Kemudian Allahumma innaka afuun karim. Allah ataupun dikatakan Allahumma inni afuun karim. Ya Allah, maafkan kami. Tengok tu bahasa tu. Nabi ajar kita sebab dia tahu kita ni banyak salah. Kullu bani Adam khata. Setiap anak Adam tu ada salah dia.
Janganlah kau trap-trap bilang aku ni dah ada dosa ni, janganlah. Jangan kau Oh, Kita jangan. Bang. kita manusia tidak pernah Tidak, lari dari betul. mana melakukan Betul, kesilapan, betul. Ustaz. Ustaz Kita kah, bukan siapa pun, sempurna. artis kah, ya, siapa pun, bapak kah, ibu kah, anak kah, hendak lari ni barang. Cikgu hendak lari. Jadi bila kita tahu itu, cara mana kita nak counter? Allahumma innaka afuun karim. Ya Allah, maafkan kami. Sesungguhnya kau maaf pemaaf, maafkan kami. Tengok bahasa hamba tu sama Tuhan. Kalau kita tak mengakun lagi dosa kita nak di bulan Ramadan ni, dah lah aku tahu apa jadi. Sebab itu disebut, sebab apa? Dosa ni satu perkara yang penyakit tau. Dan sekali dosa akan berada titik hitam dalam hati. Hati kan? Jangan kau pegang paru-paru. Kita Salah pegang dia dapat susah. dia tadi baru makan, Bang. Bila kita susah hati sepatutnya sini kan? Ya, susah hati di sini. Allahumma salli ala Muhammad. Bermaksud dosa ni perkara yang penyakit dan perkara yang sangat berbahaya. Dan tidak ada pilihan hidup ni melainkan syurga dan neraka. Dan neraka tu memang tempatnya orang yang banyak dosa. Dan kita minta pada Allah, Allah yang asma usul husnanya antaranya Ghafur. Ghafur itu maksud apa? Pemaaf. Walaupun dosa kita banyak sekalipun, nescaya Allah akan ampunkan. Saat kita menyesal bah. Sebab itu kalau dalam solat ke dalam mana doa minta ampun, yang kita ni banyak salah. Janganlah kita bilang aku ni dan. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa maaf. Yang hebatnya bila Allah Maha Ghafur, biasa tu kalau kamu jumpa di ayat Quran, Allah kata Ghafurur Rahim. Selepas Ghafur ada nama Allah Ar-Rahim. Selepas kau ni sudah buat dosa bah, dan kau minta ampun sama Allah, bila kau minta ampun sama Allah, Rahim. Apa maksud Rahim? Allah sayang kau balik. La haula wala quwata illa billah. Kalau kau sudah buat jahat sama orang, sayang kau benci? Benci tapi sayang. Nah, Lain kan? macam. Benci lain macam bunyinya tu. Lain macam. Tapi biasanya benci orang benci. Betul. Berat juga dia mau sayang balik tu. Betul. Ambil masa bah, take time bah kan? Betul. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala saat dia mengampun kau, dia datang rahim kepada kita. Subhanallah. Wallahu a'lam. Jadi Ustaz, sekarang kita sudah ke orang kata puasa yang ke-17. Tidak lama lagi kita akan tinggalkan ini Ramadan 2020. Allahu akbar. Jadi bagi pendapat Ustaz, apakah yang perlu kita capai dengan berakhirnya bulan rahmat ini? Baik. Orang alim ulama cendekiawan Islam sebut bila masuk Ramadan diorang kata apa? Universiti Ramadan lah, madrasah Ramadan lah, bulan tarbiyah lah. Betul lah kalau kita betul-betul faham dan itu tujuan kita. Okey? Jadi selepas kita berada di bulan Ramadan, adanya bulan Syawal. So Syawal itu adalah hari kemenangan. Dan kemuncak kemenangan itu apa? Seperti mana disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan kamu berpuasa seperti mana orang-orang terdahulu daripada kamu. Kemuncaknya apa? La'allakum tattaqun. Sebab itu kalau dia masuk bulan Ramadan, takwa pun tak meningkat, ruginya. Kalau dia masuk Ramadan tapi dosanya tidak diampun pun rugi juga. Sepatutnya lepas Ramadan, fasting month ni, iman kita meningkat, amal kita bertambah, kesolehan kita juga bertambah bilang orang. Kebaikan-kebaikan kita buat pun banyak. Tak tinggal bah. Sebab itu bila masuk bulan Syawal, hari kemenangan. Kalau dia betul-betul berubah selepas itu, maksudnya berubah, tak lah banyak, tapi kalau ada bagus. Mungkin dulu je tak pakai tudung, sudah pakai tudung sebagai contohnya. Dulu malas ke masjid, jarang ke masjid, sudah mula-mula ke masjid. Mungkin dulu tak berapa minat majlis ilmu, sudah minat majlis ilmu. Dulu tak puasa suka sangat, tapi bila ada puasa sunat direbutnya peluang. Nah, ini satu momentum yang baik. Dulu kalau anak tu jajal, contoh jajal, luar Ramadan, baik sudah dia sama mamak dia, kawan dia, cikgu dia. Itu menunjukkan dia ada la'allakum tattaqun. Sebab Ustaz, dalam 10 malam terakhir Ramadan ni, ada yang orang lebih fokus kepada baju raya. Betul. Mau beli baju apa, mau buka rumah terbuka, mau jemput Ya. saudara semua macam tu. Sudah kan kita sudah masuk dalam endemik. Jadi kita mau jemput Betul. saudara-saudara begitu. Kita sudah lupa dengan 10 malam terakhir itu. Sedangkan 10 malam terakhir ni Ya, adalah ya. paling baik. Sepatutnya 10 malam terakhir. Tak salah juga kalau orang buat. Sebab ini kali kan, ini rayak betul-betul rayak bilang Betul, orang. Ustaz. Sebab yang 2 tahun tu macam tak berayak bilangnya kan. Betul. Jadi bila kali ni dia macam betul rayak. Jadi bila begitu orang semua ada persiapan nak balik Orang terlampau kampung, excited. Ya, ada yang mau buat baju macam-macam lah. Ya, tidak salahnya juga. Ya, tapi di waktu yang sama letaklah di sudut hati kita, ya Ramadan ini akan meninggalkan kita. Ramadan ini belum pasti kita akan jumpa pada tahun berikutnya.
Dan Ramadan ini adakah sama tak seperti Ramadan yang sudah? Pasti tidak. Sepatutnya kita anggaplah kalaulah Ramadan ni yang penghabisan, sepatutnya kita buat yang terbaik. Jangan lepas peluang, banyakkan bersedekah, baca Quran, tarawih, apa lagi, macam-macam lah. Jangan kita abaikan perkara-perkara yang Nabi anjurkan untuk kita lakukan. Dan begitu juga bulan Syawal, jangan tinggal. Ya, budaya mengunjung ni bagus. Orang kita nombor satu lah. Cuma itulah bilang, kadang-kadang mengunjung pun tengok masa jugalah. Tuan rumah dan sebagainya kan. Jadi penting sepatutnya 10 hari terakhir ni berhabis bilang orang. Berhabislah. Kalau ada kawan mengajak benda yang lagu kan, menengok wayang, bukanlah bilang tak salah. Tapi kalau boleh, Jo, 10 hari lagi ni berbaki ni Jo, rugi kita Jo. Tengok wayang ni bila tahan dulu bah bilang orang. Puasa lah dulu kalau hal-hal Jo, tahan dulu. Kita spend time dulu. Spend time untuk apa? Untuk kita. Apa yang kita buat di bulan Ramadan ni bukan untuk orang pun. Kita punya juga. Bekalan kita di akhirat. Sebab dunia ini bukanlah negeri sebenar kita. Betul. Dunia ni tumpang saja, sekejap, transit. Kampung kita adalah di akhirat. Dan mudah-mudahan kita dapat kembali dalam keadaan Ramadan ini. Sebelum kita tinggalkan Ramadan ini kan, sedih juga bos. Sebab juga. Sebab bulan lain mana ada tarawih. Tidak ada buat tarawih. Sahur pun Di mana kita boleh berkumpul di masjid tiap malam, mana ada berjumpa kawan semua. Jadi macam tu. ajaklah ya diri kita dan kawan-kawan, saudara-saudara kita, anak-anak, suami isteri untuk hidupkan 10 hari yang terakhir. Beriktikaf ke, baca Quran, hidupkanlah. Cara apa sekalipun, bersedekahlah semampu yang boleh. Sebab sedekah ni tak semestinya tunggu orang kaya. Tak semestinya. Bersedekah walaupun kita kurang. Betul. Kalimatan thayyibatan sedekah. Berkata baik pun dikira sedekah. Nah, bayangkan bercakap baik begini pun kira sedekah. Apa lagi? Tabassumuka fi wajhika akhika las sedekah. Melontarkan satu senyuman. Cuba kau antar uang ringgit. Ya, cuba kita tengok satu senyuman dikira sedekah. Masya Allah. Saya senyum dulu. Senyum dah kita senyum. Kan ada lagu Raihan tu, manis wajahmu kulihat di sana. Nanti dah album kita laku kita. Biasalah begitu. Kita boleh rekod. Allah. InsyaAllah. Kita punya kumpulan apa? Hairan. Ini kumpulan baru Ustaz. Kumpulan baru. Kita perlu kumpulan baru ni. Allah ya. InsyaAllah. Wallahu a'lam. Wallahualam. Jadi Nasrin, nampaknya kita punya episode ni sudah berakhir. Allah, tak terasa pula kita. Apa kepada penonton di sana tips untuk malam terakhir ni lah. Ramadan. Biasa orang cerita malam pertama kan. Ada malam terakhir. Okey. Baik, kepada penonton semua yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, saya menyeru diri saya dan kami semua di sini agar kita manfaatkan hari-hari yang berbaki di bulan Ramadan ini. Jangan sia-siakan dan rebutkanlah peluang, hidupkanlah, peganglah Al-Quran dan rasa rendah dirilah kita pada Allah, kerana pintu syurga, pintu rahmat, pintu keampunan Allah masih terbentang luas. Jadi apakah kita ini sudah merasa yakin yang dosa kita diampunkan? Inilah peluangnya. Rebutlah peluang, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah memilih kita sebagai tetamu malam Al-Qadar, insya-Allah. InsyaAllah. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Sama-sama, sudi datang ke tempat kami ni sebagai tetamu kami. Kita sudah di penghujung ni rancangan ni. Jadi mungkin minggu depan akan ada program lagi di Santai Bar Podcast. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi. Terima kasih. Terima kasih. Sama-sama. Malam.